Today is a Mother's Day special program. So how do you guys celebrate this special day with your mom? My mom loved me when I was small. But after that incident, I hate her so much. 妈，我去上班了。叫你拿下鸡来给我吗？小心！安迪呢？安迪怎么不睡觉呢？你妈不想你幸福，医生说你眼睛有的医的，只是不舍得那笔钱。Joy, hari ini mak awak ada telefon saya untuk datang jumpa awak. Xiao Xiang, 我们是这里跳舞的安迪，你妈妈很喜欢跟我们在一起，每次的话题都提到你，今天你让她担心了。Hi, mungkin awak tak kenal saya Egad di sini. Mak awak selalu senyum pada saya, hari ini saya senyum balik kepada awak.Joy, saya Mira. Bukankah sejak kecil awak cakap mak awak adalah orang yang paling awak percayai? Iwan, saya takut. Saya takut saya cakap dengan awak.Bos, bolehkah saya ambil cuti hari ini untuk menemani ibu? Kata-kata ini yang saya tunggu dari awak. Jom saya pergi hantar awak. Sebenarnya, awak harus tahu satu perkara.小霞，有些事情看不见反而是一种幸福。他不止欺骗着你的感情，甚至用金钱来敲诈我。只有那么短，你要去哪不要就算了，不然你能走到哪里，我就是干到哪里。你妈不想你幸福，医生说你眼睛有了瘾的，只是不舍得那笔钱。我也只能选择离开。妈妈，对不起，我不该怀疑你。小霞，你永远就是妈的小天使。你无助的时候，妈妈会劝你、扶你。你累了，随时可以窝在妈妈的怀里。